Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kajang Pak Malau Kajang Belipat, Kajang saya mengkuang layu. Dagang Pak Malau dagang bertempat, dagang saya musafir lalu. Pelakon kacak legenda Allahyarham Nordin Ahmad tidak perlu diperkenalkan lagi bagi peminat filem-filem klasik negara dalam menyingkap bagaimana beliau boleh menjadi pelakon yang diminati ramai. Ternyata bukanlah sesenang yang disangkakan. Allahyarham Nordin Ahmad dilahirkan di Kampung Kota Permatang Pasir, seberang Perai, Pulau Pinang pada 4 Ogos 1929, belajar dan dibesarkan di tanah air. Beliau berkelana ke Singapura untuk memulakan kerjayanya sebagai seorang kerani di Pangkalan Tentera Udara di Raja British di Seletar pada tahun 1951. Namun begitu beliau tidak terfikir untuk menjadi pelakon sehinggalah terlihat satu iklan uji bakat dari Melay Film Productions Limited MFP untuk mencari pelakon-pelakon baru. Ketika beliau menyertai uji bakat tersebut, pengarah S Ramanathan berpendapat bahawa Nordin tidak mempunyai bakat untuk berlakon. Usahanya tidak terhenti setakat itu, Nordin telah menerima tawaran untuk bekerja di studio studio MFP sebagai buruh kasar dan ketika itu beliau telah mendapat beberapa peluang untuk muncul dalam beberapa filem sebagai pelakon tambahan tanpa dialog. Peluang yang dinanti-nantikan akhirnya tiba apabila pengarah Haji Mahadi telah mengambil Nordin untuk melakonkan watak utama dalam filem permata di perlimbahan dan bergandingan dengan Maria Menado namun malangnya filem tersebut tidak laku. Nama Nordin Ahmad terus terumbang ambing sehingga beliau terpaksa menjadi pelakon tambahan semula serta membawakan watak-watak antagonis. Ketika itu Nordin telah pun bersahabat baik dengan Piramli yang juga anak Pulau Pinang ketika mereka sama-sama bergandingan dalam filem Juwita. Nordin sering mengadu nasibnya dengan Piramli dan kekecewaannya untuk menjadi pelakon terkenal, tapi sahabatnya itu sering memintanya untuk bersabar. P. Ramli bertanggungjawab menaikkan semula nama Nordin menerusi filem arahannya Semirah Padi yang pecah panggung pada tahun 1956. Nordin berlakon sebagai teruna iaitu hero utama. Sejak itu namanya menyerlah dan sebaris dengan para bintang ternama dalam industri filem Melayu di Singapura. Ketika tamat kontraknya bersama MFP pada 31 Disember 1956, Nordin dilamar oleh kategori filem production dengan ganjaran lebih menarik aku kekurangan bahan aku kurangan ilham. Sekali lagi atas nasihat Piramli, Nordin pun berpindah. Bintangnya pun bersinar lebih gemilang. Beliau mengharumkan filem-filem kategori seperti Hang Jebat, Arahan Husin Hanif, Cucu Datuk Merah oleh M. Amin dan Seri Mersing oleh Salih Gani. Di KT, nama Nordin Ahmad telah melonjak-lonjak sehingga kan semua pengarah mahu menjadikannya sebagai hero bagi mendapatkan tontonan box office. Sepanjang kejayaan tersebut tidak pernah sekali Nordin melupakan sahabat baiknya dan sering melawat Piramli sekiranya berpeluang. Beliau ditawarkan tugas pengarah dan pada tahun 1964 maka muncullah wan perkasa yang kurang berjaya. Namun begitu beliau terus mengarah filem-filem Kasih Ibu, Naga Tasik Cini, Playboy, Kekasih Si Murai, Nafsu Belia, Keranda Berdarah, Matlahno dan Lubang Neraka. Keseluruhannya beliau terlibat dalam 55 filem termasuk yang terakhir Jahanam bersama Seniwati Saadiah dan arahan MM Nordin dilaporkan media sebagai mengakui bahawa bakatnya lebih terselah sebagai pelakon berbanding pengarah, bertubuh tegap, kacak dan mahir bersilat. Penjiwaan lakonannya luar dan dalamannya amat mengesankan diperkuat sebutan dialognya yang jelas dan beremosi. Di layar perak, Nordin Ahmad mempamerkan gaya yang sukar ditiru orang lain. Penampilannya berwibawa serta contoh seorang aktor sejati. Gerak lakon Nordin Ahmad mencapai tahap sebagai seorang pemain wayang yang handal dan kehadirannya untuk watak tertentu nyata sering terselah kelainan dan perbezaan menjadikan mutu lakonannya ada kelas tersendiri. Nordin Ahmad bijak bermain mood menerusi gesture yang bijak dikawalnya, air muka bersahaja serta intonasi suara yang dan teliti. Hasilnya, persembahan lakonan Nordin Ahmad berada di dalam grade A dan wajar menjadi contoh kepada pelakon muda sekarang. Secara umumnya, Nordin Ahmad sememangnya kurang bercakap dan kurang pergaulan. Beliau lebih banyak diam dari bercakap perkara-perkara yang tidak perlu. Sikapnya yang sebegini sama sewaktu beliau berada di rumah maupun di lokasi pergambaran. Menurut isterinya Salmah Ibrahim, ketika di rumah juga kurang bercakap kecuali jika ada perkara-perkara yang beliau akan berbincang suami isteri Nordin Ahmad banyak menghabiskan masanya di rumah dengan membuat ulang kaji serta menghafal skrip kadang kala beliau sibuk menyelenggarakan skrip sampai jam 3 pagi sehingga lupa makan dan minum Begitu juga ketika di lokasi, menurut seniman dan pengarah M. Amin, Nordin Ahmad agak lambat untuk memulakan penggambaran. Beliau akan meneliti skrip dari hari pertama beliau menerimanya sehingga beliau betul-betul faham apa kehendak skrip dan hubung kait wataknya dengan watak-watak yang lain. Nordin Ahmad sangat taat pada skrip dan jarang beliau menukar situasi skrip malah diterjemahkan dengan caranya sendiri. Jikalau beliau masih tidak berpuas hati dengan latihannya, beliau tidak akan memulakan penggambaran. Boleh dikatakan semua pengarah yang pernah bekerja dengannya sudah faham akan perangainya. Menurut seniwati Latifah Umar yang telah banyak bergandingan dengan Nordin Ahmad di dalam filem, mereka hanya mesra ketika di dalam set sahaja. Selepas selesai sahaja penggambaran dan di luar set mereka akan membawa haluan masing-masing. Selalunya kata Latifah Umar, Nordin Ahmad akan terus pulang ke rumah. Menurut El Krishnan, Nordin Ahmad bukan seorang pelakon yang suka berfoya-foya bersama rakan-rakan di kedai kopi atau walaupun di kelab malam, Nordin Ahmad sangat disiplin dalam menjaga reputasinya sebagai seorang pelakon. Jikalau tidak ada majlis rasmi yang penting berkaitan dengan majikan dan kerjayanya, beliau lebih selesa duduk di rumah bersama keluarga. Salmah Ibrahim mendirikan rumah tangga dengan Nordin Ahmad sekitar tahun 1952 selepas selesai penggambaran filem Permata di Perlimbahan. Filem itu merupakan filem pertama Nordin Ahmad membawa peranan sebagai hero berpasangan dengan Maria Manado. Tapi sayang, filem itu kurang mendapat sambutan di pasaran membuatkan beliau kembali menjadi pelakon pembantu. Menurut isteri Allahyarham, Salmah Ibrahim, kehidupan mereka ketika itu sedikit sukar. Selain dari berlakon, mereka juga menjalankan perniagaan kecil kecil-kecilan menjual makanan dan kuih muih di sekitar Buntik Road. Apabila Nordin Ahmad mendapat tawaran dari Kete Chris, barulah kehidupan mereka sedikit berbeza. Dia menerima gaji bulanan yang agak tinggi sebanyak RM2,000 tidak termasuk bonus untuk setiap filem yang dilakonkan. Jika dicampur bonus, setiap satu filem gajinya hampir mencecah RM5,000. Selalunya filem lakonannya di Kete Chris akan mendapat kutipan box office apabila ditayangkan. Apa yang pelik mengenai suaminya ini, ramai yang tidak tahu sepanjang hidup dengannya tidurnya sering terganggu jarang dia mendapat tidur yang lena setiap kali dia terjaga dari tidur melihat suaminya sedang bercakap seorang diri sambil membuat memek muka selepas itu suaminya akan berdiri di hadapan cermin sambil berdialog kadang-kadang dia akan berjalan dengan pelbagai gaya dari ruang tamu rumah sehingga ke dapur itulah suaminya Nordin Ahmad di masa isteri dan anak-anak sudah tidur dia masih dengan skrip di tangan selalunya sehingga sehingga jam 3 pagi baru dia tidur. Apabila pagi selepas selesai sembahyang subuh, dia akan membuat senam ringan dengan menggunakan beberapa alatan angkat berat. Dia sangat mementingkan penjagaan tubuh badannya. Lihat saja badannya tidak pernah gemuk dan kekal begitu sahaja. Dia sangat risau jika lo perutnya naik. Kalau dia sedang tekun menyelenggarakan skrip di rumah, tiada seorang pun yang berani mengganggu termasuk isteri dan anak-anaknya. Pernah satu ketika ada seorang rakan dari studio Kate ingin ber bertemu dengannya di rumah. Dia menyuruh isteri yang melayan dan menghidangkan minuman. Begitulah sedikit perkongsian dari isteri seniman yang berkarisma besar Allahyarham Nurdin Ahmad iaitu Salmah Ibrahim atau lebih dikenali sebagai nama Salmah Hitam. Pada 15 Jun 1971, Nordin Ahmad telah menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Besar Singapura ketika berusia 41 tahun akibat demam kuning. Beliau telah meninggalkan seorang balu, seniwati Salma Ibrahim berserta tiga orang anak. Ketika menerima berita kematian Nordin Ahmad dalam keadaan sebab, Piramli berkata kepada wartawan bahawa dunia filem Melayu telah kehilangan bintang yang besar. Pada tahun 2020, seorang penulis mengambil masa selama dua 20 tahun dalam menjejak waris dan menghasilkan buku berkaitan seni manerusohor tersebut. Buku bertajuk Permata Seni Terbilang Nordin Ahmad tersebut merupakan karya Hidir Ali Razali berusia 37 tahun diterbitkan Sinafilia Books dengan mempunyai ketebalan 215 muka surat yang berharga RM120. Menurut Hidir, dia yang merupakan peminat tegar pelakon filem Semerah Padi itu memulakan rancangan menerbitkan buku tersebut pada tahun 20 98 katanya pelbagai maklumat dikumpul menerusi hasil pembacaan rujukan di perpustakaan dan muzium bagi menghasilkan karya perjalanan hidup Allahyarham Nordin begitulah pengakhiran kisah kehidupan pelakon legenda ini sehingga selepas kematiannya masih ada yang mengagumi bakatnya yang akan sentiasa diingati sampai bila-bila oleh itu sama-sama kita hadiahkan al-Fatihah buat Allahyarham Nordin Ahmad dan Allahyarham Salmah Ibrahim semoga roh mereka dicucuk Curi rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hamba-Nya yang beriman. Sekian.